Okay, so today kita kat Penang kan. Obviously we have to try nasi kandar and I have the perfect spot untuk korang which is Hamidia dekat Sungai Ara. Hamidia is Penang. Penang is Hamidia. Sur, sur. Ah, ni bau sur betul ya bang. Padu lah bang. So right now, saya nak pilih dia orang punya lauk which is dia ada pelbagai tau. Dia ada macam bawang. Eh, pelbagai jenis kuah juga that you can choose from. Ada sayur, ada telur. And then ada kari dia. Ada lagi dinding. Ni ni guys. This is the star of the show yang kita akan try after this. And then after that, ada papadum, kuah kandar, ada sayur campur, sayur kobis, kambing kari, daging, ayam kapitan. Ayam kapitan that I really love to try lepas ni. Kambing kurma, kambing mysore. Yes, dia ada macam-macam jenis kambing ni lauk. Ya, ini macam, mari Hamidah makan kambing lam shank. Memang sedap, ini makan wajib, abang. Kambing lam shank sekali kakak. Lepas ni kita akan try. Sedap. Yes, dia ada macam-macam lauk. Dia ada udang, dia ada ayam goreng, dia ada telur ikan. And then ada ayam kicap, macam-macam lah. Lepas ni korang akan nampak punya. Saya Muhammad Ghazali. Hidangan-hidangan ni semua makanan daripada kami keturunan lah. Daripada turun-temurun kami punya Tok Wan. Masak daripada India, bawa ke Penang. Cara daripada sikit. Lama kelamaan perkembangan restoran pun sekarang alhamdulillah sudah besar lah. Establishment tu 1907. Sebelum tu memang dah lah zaman pemerintahan Jepun dah memang ada lah. Mula-mula kami start lah daripada daging, ayam kapitan, ayam kurma. So generation by generation dan sekarang dah ke generasi ke-8. Daripada sekolah tu habis-habis sekolah tu bapa panggil lah main duduk tolong. Lama kelamaan belajar. Daripada Tok Wan dulu. Lepas Tok Wan, bapa. Lepas tu bapa dan bapa kepada anak-anak. Ayah generasi nombor 7. Kami nombor 8. So nanti ada generasi nombor 8. Akan datang insya-Allah. Yes, insya-Allah. Amin, amin. Amin. Abang-abang tadi terus pergi and orang cakap I can enjoy this on my own. But firstly, saya memang teringin nak try this one which is kari kepala ikan kerapu. So, I nak cubit-cubit lah. Dia ada macam-macam jenis kari kepala ikan yang korang boleh request. Dia macam ada ikan nyok-nyok, ikan merah, ada ikan jenahak. Tapi hari ni kita akan try ikan kerapu. Yo. Kalau korang nak tahu ikan tu fresh ke tak kan? Tak kisah ada kuah apa pun. But you can still rasa dia punya freshness. And katakanlah korang macam nak try ikan lain ke apa, boleh just request kat diorang. Let's say most of us datang pada KL. Korang boleh macam WhatsApp dia tanya-tanya macam, bang nak ikan saiz apa? Korang nak macam nak tambah udang ke telur ikan ke, diorang boleh buat untuk korang. Korang just request je. Kalau korang datang besok, request malam ni pun diorang akan try their best untuk bagi korang punya wish come true. Di sini kita ada air mango lassi. Air mango lassi susu campur mango kan? I mean mango dia is very sweet. Not manis yang menjengkelkan. Dia manis yang refreshing kat tekak korang. Lagi-lagi makan-makan macam ni dia boleh cepat muak. Tapi ini dia akan macam refreshkan balik korang punya tekak. Seterusnya kita akan try murtabak cheesy. Korang nampak daging dia is very banyak and very pemurah. Korang ambil bawang and then korang cicah dia punya macam jus tu. Daging dia lembut. Cheese dia tu sangat terasa. And dia punya kulit ni lembut juga. Sedap. Memang sesuai untuk appetizer before korang start makan nasi kandar. Right here. For your Bandung lovers, kita ada Bandung Hamidia. Dia tak rasa macam tipikal Bandung. Rasa kasih sayang. Sedap. Next one, kita akan try dia punya most viral food baru-baru ni which is Sotong Apollo. Besar. And this is not even the biggest one. And dalam sotong tu, dia ada telur guys. Sebab saya tunjuk telur dia guys. Dia ada telur tau. Oh, lagi sekali. Dia lembut. Flavor grill-grill tu dapat rasa.
faham lah kenapa dia viral sekarang. For the next drink, kita ada fruit lassi. I also like the colour. It's very pretty. Bagai kalau air tu, warna tu main peranan lah. Dia macam ada buahan campuran. Oren-oren. Ada rasa macam peach-peach. I could be wrong. Tapi ada lah rasa dia macam tu. Sangat refreshing. For the next one, dia ada ketam. This is ketam biru guys. Like this. Tengok isi dia. Dia punya luaran ni boleh makan tau. Dia macam crunchy-crunchy. Walaupun ketam ni dia goreng, dia punya isi dalaman tu still rasa fresh. Only the best at Hamidia. I rasa kan Hamidia ni macam paradise untuk seafood lover juga. Sebab diorang ada udang tiger prawn. It's so big. Kalau korang tak tahu kan, udang ni kalau kulit tu leceh nak cabut, maksudnya tak fresh. Kalau dia senang nak cabut tu, maksudnya fresh. Lepas tu korang nak tahu dia basuh bersih ke tak, dia ada macam tai kat situ kan. Tapi ni tak ada. Maksudnya dia basuh dengan bersih. Wah. Dengar. Tubuh ni fresh. Sebab it's very juicy. Very plump. And rasa dia punya tiger prawn punya kemanisan tu. Dia punya manis-manis udang tu. Next one, kita ada ayam kapiten. Rempah-rempah dia memang cukup. Memang rasa ada orang buat homemade dia. Tak rasa macam pre-made ke apa, tak ada. Memang rasa macam buat kat rumah, macam mak masak. Next, kita ada lamb shank guys. Lamb shank. Yeah, look at that. It's very juicy. Senang nak cabut. Memang lembut. Lamb shank dia. Punya herba-herba tu sedap. Lembut. And dia tak stuck kat gigi. Sebab dia lembut. Next, kita ada kurma kambing. Kurma kambing guys. I boleh bet ni pun lembut juga. Yeah, look at that. Senang nak cabut. Rasa dia sangat unik and sesuai dengan kambing. We're gonna try ayam, tapi bukan not ayam ayam tau. Dia ayam piru. Orang sini panggil ayam piru, tapi sebenarnya dia ayam turkey. Agak besar ya. Agak besar ya ayam turkey ni. Ayam piru ni. Kena cicah dengan kuahnya. And then kita akan pairkan bersama nasi hujan panas. Mari kita try. Wow. It's a perfect combination. And lagi best, nasi ni kan, dia ada kacang gajus. Kacang gajus kan? Dia ada kacang gajus. And ada kismis. So dia crunchy-crunchy manis. Campur dengan ayam piru ni. Memang sedap. Let's try nasi ni on its own. Kacang. Ya, kita letak kacang, kita letak kismis. Kismis dan kacang ni sangat pemurah ya. Nasi dia memakan kosong macam ni pun sedap. Hamidia juga, dia ada serve mie goreng with sotong. Mana kita try. Letak limau. Kita ambil sotong. Ini kita ambil mie dia. Ta-ta-ra-ra. Sotong dia memang lembut. It's such a nice pairing makan dengan mie goreng mamak ni. Kalau orang macam tak ada mood makan nasi ke apa, this is a great option untuk korang try. Kat mana? Dekat Hamidia. So after korang makan kat Hamidia tu, I feel like mesti korang akan rindu-rindu eh. But don't worry, diorang ada jual diorang punya instant pouch where dia ada ayam kapitan, dia ada ayam rendang, and dia ada kambing Mysore. Korang boleh dapatkan semua ni dekat diorang punya branch baru, which is dekat Sungai Ara. Tak pun Jalan Baru. Ada dekat Ampang punya. And then dekat Campus Street pun ada juga. Tak pun if you guys macam malas ke apa kan, you can always beli dekat Shopee. And yang paling best about instant pouch ni kan, korang tak payah reheat. If you want to reheat boleh je. Or you want to eat in the car on the way from here to KL, korang boleh just makan dengan sudu. Dia still sedap. So korang kena ingat, Hamidia is Penang, Penang is Hamidia. So bring Hamidia with you to KL. And guys, kalau korang tahu Hamidia kat Sungai Ara ni kan, dia ada event space lah where you can do birthday party, event makan-makan ke, reunion ke. And dia boleh muat 50 hingga 60 orang. Dia also ada VIP room back there, so macam dia macam complete lah.
So jangan lupa datang check it out Hamidia dekat Sungai Ara. Okay guys, my tummy is very happy, sangat berpuas hati. So kalau korang datang Penang, korang wajib datang sini dekat Hamidia Sungai Ara. And you have to know yang kalau Penang tu is not Penang tanpa Hamidia, and Hamidia is not Penang tanpa Penang. Ha. And Pimai-Pimai mana? Pimai Hamidia juga. Yes. So korang kena datang tempat ni and check it out. Bring your family, friends, lover, anyone and share the love. Jadi guys, jangan lupa subscribe and like Voket and share this video with your friends. Bye.